gerakan lagi objek yang berisi deh. Ya roh, ya jasad, ya rijal, gay. Ada? Allah Akbar. Aziz, tapi aku nak live mesti dengan kokol. Subhanallah. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Hadir. Hadir. Aku juga dalam ni. Aku juga dalam. Assalamualaikum. Masih mati. Tunjukkan ini sekalian. Saya turun bawah ya. Coba. Saya turun bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Sulaiman. Salamun ala Sulaiman fil alamin ya rahil jasad. Ya rijal gaib. Dia masih lagi kurang sebab tadi gambar orang main kat sini jadi kurang. Energi tak ada. Mati akal lah saya ni. Retreat so slow. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum ya jin. Ya jasad. Ya rijal gaib. Asyik baik aku tak pergi depan. Allah Akbar. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Bunyikan lagi. Eh, mana gangguan tadi? Aku masuk tak ada gangguan pula. Ni aku nak buka apa ni? Empat penjuru alam kubukakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. A'udzu bikalimatillah. Allahu Akbar. Datang apa ni? Allahu Akbar. Ada bayangan. Tangan panjang, kuku panjang. Betul-betul kat kawasan sini guys. Tunjukkan sosok-sosok gawai jin
Lu gak ngargain apa? Apa? Empat penjuru alam kebukakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Maka hadirlah seru. Aku memanggil kalian. Kaf. Ha. Ya. Ain. Sad. Allahu Akbar. Bunyi suara menangis, guys. Allahu Akbar. Tunjukkan sosok penggawai jin. Aku akan tunjuk. Kita akan tengok kaca ni. Okay, so nanti cuba dengar betul-betul, geng. Dengar betul-betul. Sekejap, saya kena buka ni tu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Adil. Adil. Lihatkan lagi, saya cuba. Kafara buka yang fika wa kifatan kifatuha. Raka amin kana min kalakhin takhiran koran. Ki bin takhimu sakatan khalaq. Lakhil khalaq kafa kama bil kafa kurbatuhum ya kau kabar. Kana lakil kau bal falak. Kaku ya ratin kah kafilu kullakum ki bidi afilkumul qaf. Mari bermain bayang dengan aku, Aichin. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Salamun ala Sulaiman fil alamin. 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 Tunjukkan. Tunjukkan resi kalian. Hadir. Weh, ni bayang kan? Ni betul-betul bayang. Ni betul-betul bayang. Betul-betul bayang kan? Betul-betul, betul-betul bayang timbul dekat sini, guys. Ui, tiba-tiba jadi panas pula ni. Kau tunjukkan sosok muka kau. Tunjukkan! Tunjukkan. Mari berdepan dengan aku, tunjukkan susuk kau, muka kau. Tunjukkan lagi. Ya roh. Ya jasad. Ya rijal. Kenapa aku tiba-tiba jatuh dengan sendiri, geng? Tiba-tiba jatuh dengan sendiri. Minal jinnati wan nas. Fui. Bunyi tak, geng?
Nah. Geng, tolong share, geng, tolong share. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin, ya rahyal jasad, ya rijalul gaib. Ya rahyal jasad, ya rijalul gaib. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sial, betul-betul jemai bayangan kat sini. Betul-betul main bayang kat sini. Tunjukkan diri kau. Macam mana gelap loh. Betul ke pasal ni? Betul lembaga hitam betul-betul kat sini. Gelap eh. Tak saya pakai ketap boleh terang sangat. Nampak? Nampak? Tiba-tiba ada satu bayangan depan-depan. Lagi sekali. Lagi sekali tunjukkan. Tunjukkan lagi. Tunjukkan. Guna infrared. Bunyi tiba-tiba bunyi loceng. Sampai bawah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, bunyi suara menangis-nangis. Mundayu-dayu. Tengah. Dengar suara. Sorry ya geng, kalau saya tak buat yang terbaik. Saya dah cuba untuk ibarat korang. Tak apa. Buat sementara waktu ni kita santai-santai je buat kat sini. Nanti saya balik kat KL, nanti saya akan buat try the best untuk korang semua. Bunyikan lagi. Bunyikan. Bunyikan. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع إنه إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بالحسبان والنجم والشجر يسجدان. Surah Allah Al-Azim. Aku dah bakar engkau, maka kau tunjukkan engkau segala-gala apa yang berais ini, ya jin, ya roh, ya jasad, ya rijal, God. Dengar kan bunyi suara. Bunyi suara minta tolong. Bunyi suara minta tolong, guys.
bunyi suara minta tolong. Dah. Tengah. Allah Akbar, subhanallah. Wei, aku tak tahu binatang ke apa, tapi nampak macam tangan, ha? Nampak macam tangan, serius. Aku try bakar, kau tengok, eh? Kau try. Jap aku cari. Aduh, kenapalah? Korang lepas ni ingatkan aku beli garam, geng? Lepas ni korang ingatkan aku beli garam? Jap aku tanya kat base. Eh, ada garam tak dekat base? Ada garam tak? Jap, masuk jap. Channel mode. Jap, frequency mode. Ya, masuk jat. Ya, masuk. Jat. Langsung ke testing, Ya, ada garam, mak. Ya, ada garam, haji garam. Tak dengar, suruh kau. Gantakanlah, jap. Garam tak ada. Tak ada garam. Tak ada garam. Apa? Terangkan pasir dulu. Okey, tak apa-apa. Okey. Semangat. Aku mudah je lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Minal jinnati wan nas. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya illa annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'ana ajaban. Hey! Assalamualaikum. Tunjungan. Adik sekalian. Hadir. Okey. Nampak? Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tunjungan sosok rupa enggak, Ijin? Tunjungan lagi. Wah, Allah Akbar. Wih, nampak jelas, geng? Siapa nampak jelas? Jat. Kalau black ada jat, kau suruh standby je. Bagi dia seorang je yang berani gegar ke atas ni. Nampak tak, geng? Nampak tak ada mata? Nampak tak? Mungkin orang kot dekat atas ni. Yalah, mungkin orang tu kat atas siling. Aku nak panjat tapi tak berani lah. Astaghfirullahalazim. Assalamualaikum. Bunyikan lagi. Gerakkan lagi objek. Wish. Lagi. Ya Allah, ya jasa, ya rijal, okay? Allahu Akbar. Fai. Bunyi suara ke atas. Assalamualaikum. Wish. Apa ni keluar ni? Geng, nampak geng? Ada apa ni keluar? Ada apa ni keluar? Lag.
najis. Bismillahirrahmanirrahim. Tunjukkan sosok rupa kau jin. Tunjukkan. Tunjukkan sekalian. Eh, kau tunggu jap, kau tunggu jap, kau tunggu kejap. Eh, betul-betul kau main dengan aku. Tunggu jap, eh. Kau tunggu kejap. Kau tunggu jap. Aku tunggu jap, eh. Mana meh. Tunggu jap, saya... Black dah balik lah. Buat dia Black, dia tinggalkan aku. Terima kasih. Okay, kita try buka, kita try. Dia tunjukkan muka dia sekali, dia tunjuk muka. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Musa min jittum bi rishab. Inna Allah sayyibatilau. Allah Akbar. Tujukan. Tujukan. Nampak, nampak, nampak yang ni. Tujukan sosok bukan kawai jin. Tunjukkan lagi. Nampak tangan dia, nampak tangan dia, nampak tangan dia, guys. Ada ketulan, ketulan. Aduh, led tak nampak. Aduh. Ada lagi tak? Ya Allah, janganlah led. Ya Allah, tolonglah. Janganlah led, ya Allah. Sekejap. Sekejap, sekejap. Dia tarik energi tu, ya, betul. Dia tarik energi, geng. Serius, dia tarik energi. Tunjukkan sosok kau. Kau-kau dah tarik energi ni, memang dia tak bagi muka, mak. Dia tak bagi muka, kau-kau. Okay, try lagi sekali. Faqala Musa min jitum mirsir, inna Allah sayubatiluh. Tunjukkan. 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 Aduh. Lihat kita, geng. Tunjukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala Musa min jitum mirsir. Inna Allah sayyibatilu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kau nampak tak, geng? Kau nampak tak tadi? Benda ni, dia bukan macam seolah-olah bukan objek yang bukan objek yang tumbuh. Eh. Ibaratkan benda ni, kau bayangkan, geng? Tapi tak nampak benda tu. Dia tak nampak. Kau bayangkan ni, dia jadi macam tiba-tiba jadi timbul dengan sendiri. Tiba-tiba jadi timbul, timbul dengan sendiri macam ni. Dia straight macam ni, dia nampak timbul macam gini. Pun pecah. Guys, tolong, geng. 2,000 lagi, geng. Tolong sikit-sikit seorang. Okay. Okay, aku try tunjuk. Tunjukkan muka kau sekali, Jin. Tunjukkan muka kau sekali, ya. Adik, tunjukkan muka kau, Jin. Tunjukkan lagi. Tunjukkan. Tunjukkan sekalian. Faqala Musa min jitum barasim. Inna Allah sayumatilu. Allahu Akbar!
cik ni mana datang nak muncul ni. Dah tak ada. Kalau macam ni tak nak muncul mentang ni. Terang sangat. Okey, tak apa. Saya try tempat lain pula. Dia susah. Dia nipis. Sebab jin nanti jin ni nipis ni. Dia macam ni. Dia melimpis. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadad. Ya jin. Ya roh. Dia bangunan ni agak susah sedikit, guys. Ya roh yang jasai jari jal gaib. Hadir, wahai hadir. Wujud, wahai wujud. Aku memanggil kalian. Hadirlah di kau, mencemalah kalian. Kaf, haya, aiswad. Suruh menangis. Hello, siapa tu? Boleh aku tahu siapa kau? Kalau setakat bunyi suara tangisan sekalipun. Ya Allah. Dengar, geng. Siapa dengar, geng? Serius, dengar. Dengar suara. Dengar. Dengar lagi. Wujudkan lagi. Wujudkan. Sekalian hadir. Hadir. Gen, tolong share, gen, tolong share dekat Facebook, Twitter. Sekejap, gen, saya try sebaik mungkin. Nasib baik tempat ni kecil, kalau besar memang tempat saya lah ni. Favorite saya lah kalau besar tempat ni. Adil, mana kau? Tunjukkan lagi. Hey, kalau setakat kau nak tunjuk, kau tunjuklah, cibai. Kau jangan main-main dengan aku lah. Kalau setakat kau nak tunjuk, kau tunjuklah. Tunjukkan lagi, ya jin. Ya roh. Salamun ala Sulaiman fil alam Yohan and Vispang. Terima kasih, Freeman. Lagi? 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 Bunyi kat atas pula. Bunyi kat atas pula, geng. Lagi? Ini sis. Ni dia. Hey, siapa kau? Hah? Apa yang kau nak cakap ni? Apa yang kau nak sampaikan? Apa yang kau nak sampaikan, wahai jin? Kuku panjang, wan. Siapa lagi? Allahu Akbar, Subhanallah.
rasa macam sesak nafas, dia rasa macam rasa macam tambah pula dengan abu, dia jadi macam lemas, dia jadi lemas sikit guys. Jangan buang sampah guys, janganlah buang sampah. Pakai mask tempat yang tertutup memang tak boleh. Pakai mask tempat tutup memang tak boleh. Macam, kau bau tak kemian? Siapa bau kemian? Aku nak tanya macam mana. Aku bau kemian, geng. Jap, sikut kemian. Bau kemian lah. Eh, ada ni lah. Saya kena turun. Tiba-tiba bau kemian pula, geng. Bau kemian pula. Dia pening, dia pusing, jadi pening jap. Hep, Roy. Dia buat. Sekarang. Walkie-talkie tak jadi. Assalamualaikum. Kalau benar-benar kalian pada itu, kau bukakan objek. Hadir. Kugugarkan dengan bismillahirrahmanirrahim. Ya Royal Jasad, ya Rijal, kan? Clay! Terima kasih bang, 188 mesh. Ya Allah bang, tak pecah 188 mesh. Zal, Zala. Aduh. Tak sampai. Bukan. Dia bunyi dia keluar macam saya buka. Cukup panjang. Assalamualaikum. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Ya Allah, terima kasih bang. 188 bel. Gila abang Freeman. Betul-betul kaya ni. Dengar bunyi suara. Ya. Bunyi apa? Bunyi suara orang tu. Go. Macam bunyi suara orang tu.
Puja pun ada ni. Dirol, terima kasih. Bunyi kat bawah. 188 berlawan dengan Zala. Ya Allah. Tak pecah ni, geng. Terima kasih, guys. No. Hello. Tak yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Yang mana buang sampah kit ya, buang sampah kit ya. Buang sampah kit ya daripada live. Assalamualaikum. Tunjukkan. Tunjukkan diri kalian ya jin. Ya roh. Weh, bunyi. Ya. Eh, walkie-talkie, nombor walkie-talkie berapa jat? Jangan baca gini tu. Let's fast respond. Tunjukkan sosok muka kau. Oi. Empat lima lima. Aduh, rah. 455, 453, 225. 22, 425, tanya. 4. 225. Testing. Terima.
Kalau benar-benar kalian berhasil diperlihatkan di kalian, bunyi suara menangis, Mat. Apa? Zalah, pecah 500, Mat. Ya Allah, bang. Pecah 500, bang. Abang Zalah, gila-gila. Ni kaya main, Mat. Di sini aku cakap seram. Gila dia main tu. Sumpah seram tu dia main. Okay, korang boleh follow Zalah, guys. Belum lagi, saya tak dapat lagi apa-apa lagi. Saya tak dapat apa-apa lagi. Bunyi dekat belah sana. Ijab, Black ada tak, Black? Ijab, Black ada, Black? Black. Ada. 700, dapat, sesok. Siapa nampak satu sosok hitam kat sini? Lagi sekali. Lagi sekali kau tunjukkan. Lagi sekali ya jin. Kau gegarkan objek wahai iblis. Setan. Allahu Akbar. Subhanallah. Wanita. Betul-betul wanita. Betul-betul wanita. Hilang sekali mata tu. Ini patulan cahaya, geng. Cermin pecah. Ini patulan cahaya. Jangan cakap lampu orang pula. Lagi sekali kau munculkan. Munculkan lagi sekali. Kau munculkan daripada sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak? Ada bayangan bergerak di sini. Bergerak belah sini. Bergerak belah sini. Lagi sekali. Lagi. Gerak lagi. Ish. Wih, dia tembus dinding, Mat. Belah sini, Mat. Dia tembus dinding belah sini. Dia tembus dinding tu. Dia tembus dinding tu. Allah Akbar. Saya kalau contoh depan mata macam ni, kalau saya buka lampu, confirm hilang. Saya cakap, saya buka lampu macam ni, confirm hilang. Sebab dia tak boleh, terlampau terang. Itu yang kena main peranan tu. Tak boleh. Sebab dia ni nipis. Dia bukan tebal, dia nipis. Okay. Tunjukkan. Tunjukkan di sekalian. Tunjukkan. Tunjukkan lagi. Sosoklah wahai jin. Ya roh. Datanglah objek apapun kalian. Kewujudan apapun kalian. Sosok kau. Wih, nampak? Nampak? Wih, bang. Bang Salah. Terima kasih, bang. Tanam gila-gila, bang. Ya Allah, bang. Tak pecah tu. Gila, 188 tak pecah. Bang, relax, bang. Pukul 3, bang. Abang nak main. Abang main pukul 3, Bang Salah. Main pukul 3. Time at least. Tunjukkan susuk. Nampak tak tangan? Ada tangan betul-betul kat depan. Lagi. Kau tunjukkan lagi. Tunjukkan lagi. Tunjukkan lagi. Oi. Satu ketulan asap yang menyerupai tangan. Sosok tak ada, hanya tangan saja. Assalamualaikum. Ni kuku memang kuku iblis, guys. Saya cakap memang kuku iblis. Ish. Nampak? Nampak? Nampak tak? Dekat bilik. Ada orang tidur apa sini?
Setuju kan? Saya tak nak kacau kat sini, biarlah. Bukan, aku takut mampet. Takut ada orang tinggal dalam tu. Sebab tadi diam aja. Mepet. Mepet tengah bercakap. Suruh aku tak ada. Naik ke tak? Lepas ya. Mepet dengan cakap pun. Aku malah nak kacau orang ni. Belik pula, belah dah tu. Aduh, diorang semua dah tinggalkan aku. Pantik tu. Semua dah tinggalkan aku lah. Tak apa, saya try dulu. Saya lepak jap, saya nak tengok siapa yang turun. Lepas jalan tengok siapa yang turun. Lihat dulu. Nampak ada benda keluar. Black pun dah belah dah. Dah keluar black juga betul. Pete, terima kasih Pete. Kau ada dengar tak apa? Aku tak nampak apa-apa ni. Kau ada dengar tak? Dengar tak? Ada? Tujuan? Ismet apa ni? Guys, 1 minit lagi, geng. 1 minit lagi, baru pump bell, baru pump family gift. Tolong, geng, pump family gift 1 minit, naikkan viewer 4,000. Empat ribu je, geng. Ready, geng, ya? Saya tak boleh bising sangat. Ada benda lalu, ya, saya nampak. Ada benda lalu. Nak kata anjing? Tak ada. Bunyi yang anjing. Pit masih. Okay geng, go geng, come on. Mantap, salah. Ya Allah, salah. Kau salah. Geng, come on geng. Naik ke vivo geng, come on. Mardino. Ya Allah, Mardino. Syukur pada Allah. Ya Allah, terima kasih Allah. Mirul, terima kasih semua. Ya Allah, terima kasih geng. Come on guys, come on. Come on, geng. Zala. Zala, Maybell. Tengah pecah. Mantap. Masya Allah, Rabbi. Terima kasih, Allah. Berikan pinjaman untuk saya. 188. Mantap, Zala. 188. Alung. Ya Allah, Alung. Naik, eh. Aku dah geram, ni. Siapa? Jad, call black jap.
Goblok ya. Dudin. Go masuk link guys. Sekejap saya tunggu sekejap. Semua tak ni. Black okey lah. Mirul. Mantap Mirul. Thank you Mirul. Jangan buat sampah geng. Aduh. Yang buat sampah ni. Aku kick lah eh. Yang buat sampah eh. Dah cekat kat balik sampah. Orang tengah main bell. Kidang. Masya Allah Kidang. Black angkat lah Black. Tolonglah Black. Ya Allah. Jangan balik sampah geng. Balik sampah. Balik sampah weh. Tak ada, aku pergi lah. Sekejap saya pergi lah. Saya pergi geng eh. Saya pergi. Black. Buka ni. Ada orang. Ada orang. Juga ada orang kat sana. Ya, ada orang. Saya ada orang. Buruh ada orang semua. Eh, itu aku dah minta tolong kau. Kau tak boleh, tak apa lah. Kalau ada orang, aku dekat je. Berapa minit? Tak sampai 10 minit lah. Dekat je. Tak susah, tak apa lah. Kalau nak datang lah. Aku tunggu kau. Aku hantar kau kat hotel dulu. Aku pergi tempat kau. Kalau aku tengok, aku tengok lah. Kalau tengok sangat, aku baru pergi. Okey, baik. Tu rasa sedap hati aku pergi. Kalau sedap hati aku pergi. Ya. Terima kasih Mirul. Ya Allah, Mirul banyak Mirul. Hantar ayam dekat jap. Hei. Imodoi. Hantar ayam dekat jap. Orang ni orang. Cepat sikit.
kawal, kawal bawah, jom. Eh, atas, atas cepat. Eh. Babi. Bodoh! Buat kerja sian! Aku asal gambar orang masa depan. Ha? Kalau kau nak datang. Jap, jap. Aku bijak muka kau. Patutlah dia tak main dekat sini. Kenapa dia tak main dekat sini, ha? Kalau nak barang kau datang. Hati-hati, hati-hati. Hati-hati. Tengok sini, tengok sini. Ya Allah, Im. Banyak sial dan banyak sial. Dia buat apa ni? Bunyi-bunyi kat bawah. Ambil kayu satu. Siapa? Dengar. Kalau kau nak, kalau kau nak. Siapa? Dengar. Jad, dia orang datang ke Jad? Jad. Oh, Jad. Jad. Kau jaga base lah. Kau jaga situ. Kau jaga situ. Jem, kau ikut aku. Kau duduk sini ya. Jem. Kita tak nak kacau dia pun. Kita tak nak kacau dia. Siap tu. Jap, kau ambil gambar jap tepat tu. Ambil gambar jap. Boleh kata kita pergi tu orang jadi. Boleh on dia. Ambil gambar, ambil gambar. Ambil gambar jap. Ya. Ambil gambar jap. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Cepat. Ah. Hey guys, kerja terkutuk yang dibuat oleh manusia yang paling bodoh dalam muka bumi ni. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa'. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh. Wa la ya'udhu hifzhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azhim. La ilaha illa Allah wa la syarika lah. Lahumul hamdu 'ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahumul hamdu 'ala kulli syai'in qadir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Allahu akbar. Hey, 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 kenapa datang? Kena cakap, biar dia tak kacau dia. Allah Akbar. Macam mana buat ni? Dengan bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, nama pengasih lagi maha penyayang. Aku batalkan sihir-sihir benda yang tak baik bapa tadi di pada bahagian manusia. Faqala Musa min jittum bihir sihir. Inna Allah hasai batilu. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Yem, ambil. Ambil pisau aku, Yem. Faqala Musa min jittum bihir sihir. Inna Allah hasai batilu. Faqala Musa min jittum bihir sihir. Inna Allah sayubatilu. Aku tak faham dengan makhluk-makhluk manusia dekat sini. Dalam keadaan macam ni pun orang cakap menipu lagi. Hantu pun tak nampak hari ni. Aku jumpa benda ni. Dah dua kali aku datang sini. Dah cakap macam tu lagi, tak tahu lah. Okay, ni ibarat, ini gambar orang. Ni gambar. Ini macam badan yang ditusuk macam jarum. Tapi saya try the best. Saya try buat lah untuk korang. Macam mana nak buat ni? Banyak. Rupu pun banyak lagi. Patung-patung manusia. Patung-patung berbentuk manusia pun banyak. Assalamualaikum. La ilaha illallah wa daula syarikalah. La ilaha illa wal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa'. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh. Wa la ya'udhu hifzhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim. Kaffa rabbuka yafika wa kifatan kif kafuha. Kakamin kana min kalakhin takhiran qaran. Ki bin takhim musyaqatan khalaq. Lakhil khalaq kafa kama bil kafa kurbatuhum ya kawkaban kahna yakil kawbal falak. Laku ya ratin kah kafilukul lakum ki bin ja'fil kumul khaf. Okay, nampak? Seolah-olah diikat seperti seperti rambut yang panjang. Dan satu sosok, ada satu sosok yang muka manusia. Saya try tengok muka lain. Nampak? So, benda ni macam baru saja. Benda ni baru saja muncul. Tak tahu apa lagi yang ada kat sini. Adan! Adan! Kau tunjukkan seketul depan mata kau! Dia cuba ya.
cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعونه حفظهما وهو العلي العظيم. الله أكبر. لا terpecik mat, terpecik bergerak tu. Allah Akbar. Okay, try lah. Okay. Balik! Kacau lagi! Ini setakat ni saja yang kau mampu. Ha? Itu je kau mampu buat. Itu je kau mampu buat. Bunyi lagi. Bunyi lagi. Faqala Musa min jitum bi irsir. Inna Allah saya berjirau. Ui, nampak? Hilang. Nampak? Nampak? Hilang. Nampak? Nampak? Sekelip mata hilangkan diri, Bat. Sekelip mata. Sekelip mata, saya tak boleh kamera. Saya tak boleh kamera. Panas saya. Weh, relax, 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 chill. Main, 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 main. Jangan, jangan kesorangan. Jangan pergi seorang, jangan pergi seorang. Jangan pergi seorang. Jangan pergi seorang. Tak ada. Jom. Gambar. Dia gambar je. Dengar. Dengar. Dengar tak? Dengar. Adib. Adib. Tunjukkan sosok kau. Tunjukkan lagi. Bunyikan lagi. Bunyikan lagi. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كسوسو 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 بيش جاتوه بالمات. Paku eh, paku. Paku eh. Tengok tu eh, paku dekat paku.
Ya Pak Ahmad, kau faham? Ha? Kau faham? Ha? Kau faham? Okey. Jom. Try lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tutup pintu semua. Pintu semua tutup. Semua tutup. Okey. Betul. Tutup. Okay, Yim, kau sabar, kau relax je, Yim. Kau relax je. Okay, kau relax je. Jangan takut. Relax je, santai. Kau duduk sini. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim wal maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kasir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Wa qala Musa min jittum bi hisr innallaha sabitul. Bergegar geng eh, tengok eh. La ilaha illallah wa daula syarikalah. Lahum kul hamdu 'ala kulli syai'in qadir. Jatuh ni. Pecah, Mat. Pecah. Serius, pecah. Pecah dia ni. Tutup dia, tutup lagi. Abu Suman. Assalamualaikum. Dah, kau balik. Kau balik terpaksa usul kau. Balik. Kalau kau betul-betul kau dah keluar, tutupkan objek. Balik. Belak sampai datang. Belak sampai dia nampak ada orang lagi kat bawah. Serius lah. Dia nampak orang kat bawah. Jom. Bau kuat. Turun. La ilaha illallah. Hei! Wih, Mat! Gerakkan lagi! Wih, betul-betul main, Mat! Allahu Akbar! Itu je yang kau mampu, Wai Jin. Itu je yang kau mampu!
datang. Black! Black! Sini, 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 sini! Sini, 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 sini. Awak sini kat sini ya? Kat mana? Kat mana? Sini, sini, sini. Saya masuk kat situ. Dengar. Dengar suara. Dengar suara. Mana? Ha? Dengar. Siapa dengar suara, geng? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia tak ada orang turun pun balik. Oh, tu dah tahu. Ha. Macam mana kau boleh kena tarik pula? Mana aku tahu, aku tak tahu. Kau rasa macam ni? Tapi nampak jelas tadi, memang tak ada orang tarik. Tapi baju kau terangkat. Baju kau terangkat, tapi tak ada orang tarik. Dan nampak lagi kamera, baju kau terangkat. Tak payah kacau. Sebab orang punya kita dah hancur dah barang dia. Dah bakar dah. Ha? Dah bakar dah. Dah bakar. Okey. Ha, dah. Patung kat sini hilang sekelip mata. Sup hilang. Lepas tu tepayan tu tiba-tiba jadi pecah. Siapa kat sini? Bukan siapa tu? Aku tak tahu siapa. Ha? Ya Allah, itu aku.
lagi kau bang. Bukan. Siapa ni? Asal kau tengok muka cik-cik pening. Tapi dia ingat kecil pendek punya gambar. Sial tu. Eh, buka saya buka. Ni tinggal lah. Ambil ni. Ambil tu je ni. Nak kain. Patah dia, kau nak tolong kau tercabut batang ni. Eish. Tadi aku tengah lepak kat bawah. Lepas tu nampak orang berlari. Patutlah. Nampak orang berlari. Nasib baik aku dekat. Nampak orang, dia tak lari pun. Dia macam santai, relax dia berjalan. Dia keluar daripada sini. Dia keluar daripada sini. Lepas tu, hilang. Gaib. Kunci. Ha tu cakap. Pintu bilik ni yang kunci. Eh Black. Polis datang. Tak payah terjang. Ada pun datang. Aku tak bawa yang ni. Aku rasa main barang. Buka. Ha? Tak buka. Tak kisah. Polis dekat je kat sini. Tak. Kalau dia polis pun tak apa. Tak kisah. Okay. Tapi tak buka. Dekat murah. Buka. Bus, tak bising ke kat murah ni? Lek. Ada rumah orang, Lek. Ada apa tu? Macam ada barang simpan lah. Aku dah cakap dah. Weh, ni tentera darat, man. Dia langsung tentera darat. Ush. Kasut polis pun ada, man. Kenapa sini bawa kat sini? Belalek, aku tak sedap hati. Tak sedap hati. Belah tak belah pun. Babi tu. Belah tak belah pun. Tapi belah tak belah. Polis mah. Pahal polis datang lah. Polis. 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 Polis? Haa. Cepetak eh. Sama, cuba cepetak lah. Baju kau ni. Oi, ingat petak tadi, Syah. Ingat petak tadi. Tolong. Oi, Syah. Syah, pula. Oh, bang. Syah, aku ingat petak tadi. Sebegini macam petak, Wan. Wih. Macam aku tiba-tiba pula ingat petak. Eh, Black. Barang dulu kau jangan bawa balik. Kau jangan bawa balik. Babi dapat barang satu kat kau. Sial betul. Lagi orang buat. Okey. Aku rasa boleh pergi ambil barang balik ni. Aku rasa ni.
aku tak percaya sangat muka dia. Ya, kau pergi jap. Yes. Kejap. Aku rasa nak pergi ambil barang. Dia boleh ambil barang. Tengok ajak lagi gaib. Satu gaib. Apa benda nak gaib lagi? Ha? Penat lah. Eh, asal banyak. Asal barang tu barang tentera lah. Ada tembaga semua. Hmm. Oh, ada, aku rasa barang ciluk pun. Tak tahu lah. Barang kan? Yeah. Ciluk pun. Takkanlah dekat sini ada tentera. Ada padahal tentera. Ini kuartas nurse. Mana datang tentera punya kuartas? Masuk lagi dia. Tentera darat. Tak rembat tu. Ambil air tak cakap. Tak.